Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana bersama di dalam Fels Lifestyle Channel. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu yang diadakan pada 11 Mei menjadi tumpuan ramai peminat-peminat politik. Menjadi tumpuan terusnya kepada pembangkang juga dan daripada kerajaan perpaduan. Dan empat calon yang akan bertanding dari di dalam pilihan raya kecil kali ini. Namun mungkin terdapat suara-suara kecil yang kita dengar, pilihan raya kecil ini nak diboikot. Kalau nak diboikot, siapa yang diboikot? Calon mana yang diboikot? Nah, tetapi saudara-saudara, belum ada berita rasmi ataupun pengumuman rasmi berkaitan dengan itu. Namun saudara-saudara yang amat dihormati, juru cakap kerajaan Fahmi Fadzi menimbulkan satu persoalan ataupun mempersoalkan keberadaan pemimpin PAS di Kanggar bukan di Kuala Kubu Baharu bertarikh 27 April. Ketua Penerangan Parti Keadilan Rakyat PKR Fahmi Fadzi pada Sabtu membangkitkan persoalan mengenai keberadaan pemimpin-pemimpin utama PAS di Perlis berbanding di Kuala Kubu Baharu Selangor. Fahmi berkata, perkara itu dilihat agak menarik, namun beliau sendiri tidak pasti apa yang cuba disampaikan oleh pemimpin PAS untuk tidak berada di Kuala Kubu Baharu, khususnya pada hari penamaan calon bagi PRK DUN Kuala Kubu Baru. Saya lihat pemimpin utama PAS semua berada di Perlis sekali dengan saya. Saya tak pasti apa maksudnya bila mereka tidak ada bersama di Kuala Kubu Baharu dan apapun, saya sendiri telah hadir baru-baru ini, katanya kepada pemberita. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, persoalan yang timbul di sini, saya sendiri telah mendengar berita ini, saya sendiri telah membuat satu persoalan dan pandangan sendiri, adakah PAS tidak mahu meraihkan calon daripada Perikatan Nasional yang bakal bertanding di pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu itu. Memandangkan juga calon daripada Perikatan Nasional itu adalah Pak daripada Parti Bersatu, calon daripada Perikatan Nasional daripada Parti Bersatu, yaitu Khairul Azhari Saud. Nah, beliau adalah dari Parti Bersatu. Nah, adakah mempunyai satu persoalan di sini, adakah PAS tidak menyokong calon PN daripada Bersatu ini untuk bertanding di pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu? Nah, itu menjadi persoalannya lah. Seperti yang Fahmi Fazil sendiri persoalkan keberadaan pemimpin PAS di Kanggar bukan di Kuala Kubu Baharu. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana bersama di dalam Fels Lifestyle Channel. Saudara-saudara yang amat dihormati, kita mendengar Anwar Ibrahim disindir, dikritik, dikecam dan diserang daripada pelbagai pihak, terutamanya daripada pembangkang dan juga mana-mana aktivis politik. Bahkan kita boleh kata siapapun juga yang memusuhi Anwar cuba untuk menjatuhkan Anwar. Salah satu daripada kepimpinan Bersatu, Cheikh Gubat, yang dilaporkan melalui media, di mana Cheikh Gubat ditahan polis. Kenapa ditahan polis? Mesti ada sesuatu yang berlaku yang dapat dilihat melanggar kesalahan rasanya. Karena sehingga sampai Cheikh Gubat ditahan polis. Ini adalah berkaitan hantaran mengenai kasino di Forest City. Berkaitan dengan kasino di Forest City, Anwar Ibrahim yang sudah tampil menafikan perkara ini. Namun kenapa masih ada musuh-musuh PMX yang cuba untuk menjatuhkan Anwar Ibrahim? Dan lihat, inilah kekebalan
Perdana Menteri Anwar Ibrahim sehingga penahanan pula berlaku. Nah, saudara-saudara, Cheikh Ghubat ditahan polis berkaitan hantaran mengenai kasino di Forest City. Cheikh Ghubat atau nama sebenarnya Badrul Hisham Syahrid ditahan di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi berkaitan hantaran mengenai pengoperasian kasino di Forest City pada Sabtu, yaitu bertarik 28 April artikel ini. Peguam bela dan peguam caranya, Rafiq Rashid, berkata, siasatan akan dilakukan mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1, Akta Hasutan 1948, dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Cheikh Ghubat kini ditahan di IPD Dang Wangi. Tangkapan terkait dengan hantaran dalam Facebook beliau berkaitan dengan kasino Forest City yang dilaporkan oleh Bloomberg. Jam 8.45 pagi, permohonan reman akan didengar di IPD Dang Wangi, katanya. Menerusi hantaran Cheikh Ghubat di Facebook, beliau menyindir Perdana Menteri. Beliau menyindir PMX, Datuk Seri Anwar Ibrahim, mengenai hub keuangan yang akan dibina di Forest City. Dalam pada itu, beliau turut berterima kasih kepada agensi berita Business Times Singapore dan Bloomberg kerana melaporkan berita berkenaan kepada umum. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, Anwar Ibrahim berkaitan dengan kasino di Forest City sudah menafikan beberapa serangan terhadap beliau, sudah menafikan perkara itu di mana beliau tidak melakukan kesalahan. Namun kita dapat lihat ini adalah kekebalan PMX. Ramai saja yang coba menjatuhkan Anwar Ibrahim, tetapi lihat apa yang berlaku, penahanan pula berlaku. Itu Cheikh Ghubat ditahan polis berkaitan hantaran mengenai kasino di Forest City. Saudara-saudara yang amat dihormati, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara yang amat dihormati, pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu yang diadakan pada 11 Mei yang menunjukkan calon daripada Kerajaan Perpaduan ataupun daripada Pakatan Harapan, iaitu calon DAP. Berkaitan dengan ini, kita juga mendengar sebelum ini keengganan MCA untuk berkempen bagi DAP. Akhirnya Barisan Nasional pula menggesa supaya seluruh Barisan Nasional menggerakkan sokongan yang padu untuk calon DAP yang mewakili Kerajaan Perpaduan. Nah, terkini Zahid Hamidi dalam sebuah kenyataan yang pasti mengejutkan Mahathir. Zahid di dalam satu kenyataan, elok Mahathir tumpu kepada amal ibadat saja. Wow, ini satu lagi serangan daripada Zahid rasanya kepada Tun Mahathir. Dengan kempen untuk PRK Kuala Kubu Baharu bermula secara rasmi hari ini bertarik 27 April, Presiden UMNO Ahmad Zahid memberikan nasihat kepada bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir. Elok tumpukan perhatian kepada amal ibadat saja, kata Zahid. Pengerusi BN itu berkata demikian ketika diminta mengulas ramalan Mahathir bahwa DAP akan mengekalkan kerusi itu kerana perpecahan undi Melayu. Nah, sebelum saya meneruskan di dalam artikel ini ataupun isu ini, persoalan yang pertama, adakah Zahid Hamidi tidak bersetuju dengan pandangan Dr. Mahathir ataupun ramalan Dr. Mahathir di mana Mahathir meramalkan DAP akan mengekalkan kerusi? Itu yang pertama. Dan yang kedua, kerana perpecahan undi Melayu. Adakah di sini Zahid Hamidi yang memberikan nasihat kepada Tun Mahathir kerana tidak mahu ataupun tidak setuju ramalan bahwa DAP akan mengekalkan kerusi itu ataupun ramalan Tun M bahwa perpecahan undi Melayu? Nah, ini menjadi persoalannya.
Mahathir yang mengasas dan meninggalkan dua parti berasaskan Melayu sejak keluar daripada UMNO, dipetik portal dalam talian Free Malaysia Today. Sebagai berkata, DAP berkemungkinan mengekalkan kerusi DUN itu kerana perpecahan di kalangan pengundi Melayu, manakala pengundi Cina tetap bersatu. Mahathir berkata pada masa lalu, orang Melayu bersatu di bawah UMNO yang membolehkan parti itu dan BN memperoleh majoriti 2/3 di parlimen. Kempen PRK KKB bermula hari ini dengan pertandingan empat penjuru antara calon PH Pang Sok Tau dari DAP, calon PN Khairul Azhari Saud dari Bersatu, calon Parti Rakyat Malaysia Hafizah Zainuddin dan calon bebas Nyao Ke Shin. Kerusi itu kosong berikutan kematian penyandangnya Lee Ki Hiong bulan lalu. Secara berasingan, Zahid turut menyeru ahli politik termasuk BN supaya berhenti menggunakan video lama untuk berkempen, memandangkan realiti politik di negara ini telah berubah. Saudara-saudara yang amat dihormati, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.